Hi guys, welcome back to Gadget. Ini adalah Xiaomi 13, smartphone terbaru daripada Xiaomi, dan kali ni diorang memang all out untuk smartphone flagship diorang. Banyaklah perubahan yang diorang buat dekat smartphone flagship yang terbaru ni, dan aku suka phone ni. Dia bukan saja hadir dengan design yang baru, dia juga hadir dengan chipset yang baru, dan akhirnya dia memiliki perlindungan IP68. Nah, itu memang nice gila lah untuk smartphone Xiaomi. Dan apa lagi yang baru? Of course lah, kamera dia. Kali ni mempunyai sentuhan dari Leica. Padu gila lah kalau dah ada sentuhan dari Leica ni. So bercakap tentang Leica ni, Xiaomi 13 hadir dengan 3 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 50MP kamera utama, 12MP kamera ultra wide, 10MP kamera telefoto, dan kamera selfie dia 32MP. Walaupun smartphone ni dah keluar dalam sebulan lebih, tapi sampai sekarang aku masih lagi teruja yang Xiaomi dapat buat collaboration dengan si Leica. Baiklah, kenapa aku cakap aku teruja gila kalau Xiaomi buat collaboration dengan Leica ni? Sebab bagi aku, Leica ni adalah satu brand yang paling berjaya lah setakat ni buat collaboration dengan smartphone. Atau sebab dia dah banyak pengalaman bersama Huawei sebelum ni. So bila je dia pergi dekat brand Xiaomi ni, dia terus dapat tune yang terbaik untuk kamera dekat Xiaomi 13 ni. Cuma dekat kamera dia ni, kita kena buat pilihan sama ada kita nak dapatkan warna yang vibrant atau warna yang autentik. Kalau warna autentik ni, warna dia warna yang natural lah. So secara peribadi, aku lebih gemar untuk pilih Leica vibrant berbanding Leica autentik tu. Sebab dekat Leica vibrant ni, warna dia lebih vibrant lah. Sebab apa lagi kan, dah nama pun Leica vibrant. Jadi untuk kamera utama dia ni, tak ada benda yang nak dikomplain sangat. Cuma nak puji je sebab gambar dia cantik gila. Detail dia tajam dan warna dia memang mericik. Aku jamin korang akan suka punya hasil dekat kamera Xiaomi 13 ni. Untuk kamera ultra wide pula, nothing to say juga sebab dia punya kamera ultra wide ni bagi aku nice lah juga. Cuma kadang-kadang dia punya warna tu, dia ada perbezaan yang agak ketara sikit lah berbanding dengan kamera utama. Tapi secara overall untuk dia punya kamera ultra wide, bagi aku dah cukup bagus lah. Dia kurang dia punya distortion dan detail dia pun cukup nice. Untuk kamera telefoto pula, yang ni aku punya favourite lens. Kat sini adalah satu kekuatan lah dekat smartphone Xiaomi ni. Satu lagi, dia ada OIS. So memang sedap lah untuk gunakan lens yang zoom macam ni. Kalau korang suka capture moment seperti bangunan, rumah ataupun sekolah, semua tu benda-benda yang besar, benda-benda yang memerlukan zoom lens, aku rasa korang akan menghargai hasil daripada Xiaomi 13 ni. Apalagi warna yang diberikan tu memang nice gila. Angle dia pun akan jadi nice. Senang cerita, kalau korang gunakan tele dekat smartphone ni, korang akan jadi macam a bit professional sikit lah. Dan kalau korang rajin untuk explore lebih mendalam tentang dia punya sistem kamera ni, aku yakin at the end of the day, korang akan jadi seorang mobilegrapher yang hebat lah. Mobilegrapher yang berjaya. Untuk portrait mode dia padu juga dan sangat lengkap. Dia ada banyak pilihan. Contohnya macam black and white 35mm. Yang ni aku punya favourite. Kemudian dia ada swirly bokeh 50mm, kemudian portrait 75mm, dan akhir sekali soft focus 90mm. Baiklah, untuk hasil night mode dia tak ada masalah juga. Masih dapat berikan gambar yang cantik. Warna yang nice lah dia punya tune warna oleh Xiaomi 13 ni. Untuk kamera selfie dia, aku tak letak harapan yang terlalu tinggi sebab memang jarang sekali lah untuk gunakan kamera selfie. Bagi aku, asalkan skin tone dia nampak natural, kira skin tone yang bukan kekuningan, skin tone yang tak over saturated, bagi aku dah cukup okey lah dapat kamera selfie macam tu. Dan benda ni ada dekat Xiaomi 13, yang mana dia punya kamera selfie ni nice juga. Warna dia warna yang true to life. Baiklah, untuk rakaman dia, dia boleh merakam 4K 60fps dan 8K 24fps. Tapi aku memang tak gunalah 8K tu, selalu guna rakaman 4K je. Dan untuk hasil rakaman dia nice juga. Rakaman 4K dekat phone ni bagi aku dah cukup smooth untuk rakam sambil berjalan atau rakam yang banyak pergerakan. Bagi aku dia punya 4K 60fps ni dah cukup nice lah untuk kita buat video. Jadi untuk kamera dekat Xiaomi 13 ni bagi aku dia dah cukup hebat. Dia boleh standing dengan smartphone flagship yang lain yang ada pada tahun ni. Tambahan pula dia ada collaboration dengan Leica. Memang satu kelebihan lah, satu jackpot untuk phone Xiaomi 13 ni.
Dan pada tahun lepas aku dah menggunakan Xiaomi 12 Pro dan juga Xiaomi 12T Pro. Apa yang aku dapat rasakan kat sini, dia punya sistem kamera ni adalah upgrade yang paling besar yang dibuat oleh Xiaomi untuk smartphone terbaru diorang ni. Tambah pula, dia ada Leica. Baiklah, beralih ke bahagian depan dia, phone ni memiliki skrin yang cukup mewah. AMOLED 120Hz refresh rate, menyokong Dolby Vision, ada HDR10+, kemudian brightness dia pun dalam keadaan yang sangat baik. Jadi skrin kat Xiaomi 13 ni dah sangat mewah lah untuk kita gunakan. Dan dia bukan saja hadir dengan skrin yang mewah, dia juga mempunyai audio quality yang cukup baik. Dia ada stereo speaker yang sedap. Cuma perbezaan dia kali ni, dia punya audio ni dah tak lagi tuned by Harman Kardon. Pada mulanya aku agak kecewa jugalah sebab dia punya speaker ni one of the best kalau dia tuned by Harman Kardon. Tapi bila dia dah cuba dia punya audio quality, bagi aku just nice je lah dia punya audio quality ni. Masih lagi memiliki sound yang immersive lah untuk kita gunakan dia. Masa menggunakan Xiaomi 12 pada tahun lepas, aku beranggapan yang Xiaomi akan kekalkan design yang sama untuk generasi seterusnya, which is untuk generasi Xiaomi 13 ni. Sebab bagi aku design dia tu dah cukup cantik jugalah. Cuma kalau dia ubah sikit pun bagi aku just nice je. Tapi tak, kali ni Xiaomi hadir dengan design yang lebih premium, design yang lebih fresh. Walaupun ada look iPhone sikit, tapi aku still boleh terima lah untuk dia punya design ni. Dan secara peribadi aku suka gila design dekat Xiaomi 13 ni sebab dia compact. Lepas tu dia punya berat, memang rasa premium lah dekat smartphone ni. Kalau tengok dia punya back panel ni, dia punya material menggunakan jenis yang kaca dan frame dia jenis yang glossy. Memang premium habis lah. Cuma kelemahan dekat frame yang glossy ni adalah kita punya phone ni akan nampak sedikit comot sebab kita punya fingerprint magnet. Tapi dekat dia punya back panel ni, dia bukan jenis yang fingerprint magnet, cuma dekat dia punya frame je. Aku rasa Xiaomi ada hire designer yang baru sebab design dia kali ni memang nice gila. Tak macam design Xiaomi yang sebelum-sebelum ni lah. Apatah lagi yang warna putih ni, memang aku punya favourite. Phone compact ni bukan saja memiliki kamera yang padu, dia juga memiliki performance smartphone yang hebat, yang kencang. Snapdragon 8 Gen 2, the greatest and the latest chipset untuk market smartphone. Jadi si Xiaomi 13 ni menggunakan Snapdragon 8 Gen 2, the greatest and the latest untuk chipset dekat smartphone. Kemudian dipadukan pula dengan 12GB RAM LPDDR5X. Kemudian dipadukan lagi dengan storage yang berjenis UFS 4.0. Apa lagi kita nak risaukan tentang dia punya performance ni? Memang akan bagi performance yang kencang lah. Memang laju berdesup dekat dia punya performance ni. Sebab hardware yang digunakan memang powerful gila. Semuanya yang paling latest yang ada dekat market sekarang ni. Dan korang tak perlu risau tentang isu panas dekat smartphone ni sebab Snapdragon 8 Gen 2 dia memang dapat handle isu panas dengan baik lah, berbeza dengan Snapdragon 8 Gen 1 yang sebelum ni. And untuk main game pun phone ni dapat handle suhu dengan baik. Untuk bateri dia pula, dia memiliki bateri sebesar 4500 mAh berserta dengan fast charging 67W. Bukan itu saja, dia juga hadir dengan wireless charging sepantas 50W. Ini satu upgrade lah untuk sistem pengecasan dekat smartphone Xiaomi. Jadi part bateri ni bagi aku dia tak ada masalah untuk kita gunakan dia sepanjang hari. Mengikut aku punya pengalaman, mengikut aku punya cara penggunaan smartphone, aku dapat dalam 6 jam untuk dia punya bacaan SOT. Dan nak cas pun tak ambil masa yang lama. Dalam 40 minit dah cas penuh lah, dari 1% sehingga 100%. Jadi dengan tanda harga RM3,499, kita akan dapat sebuah smartphone flagship yang compact berserta memiliki kamera yang padu, performance yang power, bateri yang tak terlalu besar tapi cukup untuk kita guna dalam seharian. Of course lah, smartphone compact takkan nak letak bateri 5,000, mana muat kan. Dan dia punya skrin pun dah cukup mewah, design yang cantik, ada iras-iras macam iPhone. Tambahan pula smartphone ni compact, memang se-GB lah macam iPhone. Dan yang terakhir sekali, dia ada IP68. So tak perlu risaulah kalau phone ni terkena air hujan ke, tertumpah air teh air sekarang kena mamak ke, tak perlu risau lagi sebab dia ada IP68. Jadi kalau sekarang ni korang tengah berfikir-fikir sama ada nak beli ke tidak Xiaomi 13 ni, bagi aku korang just go for it sebab dia sangat berbaloi untuk korang beli. Apatah lagi kalau korang suka smartphone yang compact, this is one of the best lah untuk smartphone Android pada tahun 2023 ni. And
aku sampai sekarang ni tengah berfikir juga sama ada nak cuba Xiaomi 13 Pro ataupun tidak, sebab dia punya body language sangat berbeza. Dekat Xiaomi 13 ni dia jenis yang compact, tapi dekat yang versi Pro dia bukan compact dan skrin dia jenis yang melengkung, plus phone tu agak besar. So jauh beza lah feel dia menggunakan yang biasa dan juga yang versi Pro tu. Kalau sebelum ni tak ada beza dekat dia punya design, cuma besar dan kecil je. Tapi dekat Xiaomi 13 series kali ni dia ada perbezaan. Dekat Xiaomi 13 biasa ni dia jenis yang boxy, yang versi Pro dia jenis yang macam phone lain lah, melengkung, lepas tu besar. Bagi aku ini yang terbaik lah untuk aku punya penggunaan, untuk jadikan dia sebagai daily driver. So kalau aku ada rezeki lebih, mungkin akan cubalah si Xiaomi 13 Pro tu. Baiklah, nampaknya saja video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk tekan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye bye. Peace.